Oke, cantik. Testing, testing. Testing, testing. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada suaranya tidak nak tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cubaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Cubaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Di sana ada clear suara. Alhamdulillah. Assalamualaikum Ustaz. Clear. Okey, okey. Awak belum ya? Anu yang
Right, right. Testing and mic testing. Mic. Pagi-pagi hidau-hidau aja. Tes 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 mic. Tes 1 2 3. Tes 1 2 3. Oke.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma aftah alaina hikmatak wansyur alaina min khadaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rasanya ni lagi perlu berkenal-kenalan ya, sudah kenal, tadi teruskan sekali. Tapi sebelum tadi meneruskan pengajian kita ni pada petang ini, iaitu membaca kitab Kifayatul Ghulam ya. Kifayatul Ghulam, dan insyaAllah kita ni akan berbincang ataupun mengungsikan mengenai dengan bab as-siyam, muka surat 34. Fikir 24. 34 muka surat 34 insya-Allah. Sebelum tani mulakan, ada baiknya tani sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan ilmu yang dikongsikan pada petang ini akan mendapat keberkatan dan keridhaan Allah Subhanahu wa taala juga. Astaghfirullahalazim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Al-Fatihah ila hadratin Nabil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabil kiram wa tabi'at tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik. Mungkin kita sudah membaca kali ya kitab ini Kifayatul Ghulam yang saya dipahami sebelum ini disampaikan oleh Dr. Syahrul Azmi, Dr. Haji Syahrul Azmi. Dan mudah-mudahan ini saya dapat menyampaikan juga tentang kitab ini Kifayatul Ghulam secara terus terang. Ini first time saya membaca, tapi bacalah sudah. Tapi babnya tu memang tidak ada masalah, memang sama juga. Cuma tinggal macam mana membaca kitab turasannya, kitab kuning, kitab Melayu kuning. Okey, baik. Sebagai permulaan, saya akan membaca seperti biasa, iaitu dari awal. Babus Siyam. Ini suatu menang. Menangnya. Okey. Ini suatu yang menyatakan hukum puasa bermula dari rukun Islam yang keempat, tengah daripada yang 5. Jadi kalau kita melihat di sini, ini bab ataupun pada perkara yang membincangkan mengenai dengan puasa, di mana puasa itu adalah salah satu rukun Islam yang 5 dan ia adalah yang keempat. Okey. Adapun puasa itu 2 perkara. Pertama, puasa pada lughah, dan kedua, puasa pada syarak. Boleh dengarnya? Okey. Yang di dalam online boleh dengar? InsyaAllah. Boleh Ustaz? Alhamdulillah. Muka surat 34. Alhamdulillah. Puasa itu 2 perkara. Pertama, puasa pada lughah, dan kedua, puasa pada syarak. Jadi untuk kita ni mengenal, sebelum kita ni meneruskan pengajian kita ni mesti mengetahui 2 perkara mengenai dengan 2 puasa tu. Pertama iaitu berkenaan dengan lughah, iaitu maksud puasa menurut bahasa, menurut kamus. Itu maksud menurut lughah tu apa menurut kamus satu. Kedua, puasa pada syarak. Pada istilah syarak, apa maksud puasa ni? Menurut ulama,
Istilah puasa ni apa? Waalaikumsalam warahmatullahi. Ahlan wa sahlan. Silakan tuan. Jadi kalau kita melihat di sini, bermula puasa, nah, bergimbar tiap tulisan atau bermula puasa pada lughah itu iaitu menahan diri daripada suatu, dan adapun makna puasa pada syarak itu iaitu seperti yang dikata oleh Syekh Ibnu Hajar, as-siyamu imsakum minal mufattar ala wajhin makhsus. Bermula makna puasa pada syarak itu iaitu menahan diri daripada segala yang membatalkan dia atas wajah yang tertentu. Jadi kalau kita ni melihat di sini, puasa menurut bahasa. Puasa menurut bahasa, menurut kamus, menurut bahasa Arab, ialah menahan diri, menahan diri daripada sesuatu. Kalau yang ini sama ada kata-kata ataupun makanan. Termasuklah juga perbuatan atau makanan itu maksudnya makan. Jadi kata-kata, perkataan, menahan diri daripada berkata-kata ataupun menahan diri daripada melakukan sesuatu. Di sini makan. Yang dimaksudkan puasa itu menahan diri daripada makan. Sementara adapun menurut syarak, puasa itu seperti yang dikatakan oleh Syekh Ibnu Hajar, ini salah seorang ulama fikih yang menyatakan bahawa puasa itunya as-siyamu imsakum minal mufattar ala wajhin makhsus. Maksudnya itunya as-siyam, puasa itunya pada syarak imsak anil mufattar, menahan diri daripada segala yang membatalkan dia atasnya, membatalkan dia puasa, ala wajhin mahsus, atas wajah yang tertentu. Jadi maksud menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa, di atas perkara-perkara yang tertentu. Jadi kalau kita ni lihat di sini jelas, puasa tu ialah menahan diri kita ni daripada melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa kita ni. Contohnya seperti makan dan minum. Ada lagi sekarang insya-Allah muntah dengan sengaja. Tapi ini secara umumnya puasa menurut menurut istilah ulama ialah menahan diri daripada anil mufattaratu, maksudnya daripada berbuka puasa. Daripada berbuka puasa. Jadi dalam arti kata lain menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa kita ni. Okey. Adapun sebab wajib puasa pada bulan Ramadan itu dengan sabit sempurna bulan Syakban 30 hari. Dengan sabit 30 hari, ataupun dengan sebab melihat bulan, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmalu iddata Sya'ban salatina. Fa akmalu iddata Sya'ban salatina. Maksudnya tu artinya puasa olehmu kerana melihat bulan Ramadan dan berbukalah kamu kerana melihat bulan Syawal. Maka jika tebal atas kamu awan, maka sempurna akan olehmu bilangan bulan Syakban 30 hari. Okey. Jadi di sini apa yang dijelaskan ini, bila kata ni wajib berpuasa bulan Ramadan, sebab wajib puasa pada bulan Ramadan itu ada dua. Pertama ialah sempurna bulan Syakban itu dalam tempoh 30 hari. Jadi apabila tempoh 30 hari bulan Syakban itu, dengan sendirinya kata ini sudah diwajibkan berpuasa di bulan Ramadan. Artinya lagi ada 31 Syakban, 30 kompom. Esoknya 1 Ramadan. Ataupun
apabila sabit penglihatan anak bulan. Sabit dengan penglihatan anak bulan ataupun dengan sebab melihat bulan sebagaimana sabda Rasulullah SAW, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Kalau kata ni hadis Rasulullah SAW berpuasalah kamu dengan melihat anak bulan Ramadan, wa aftiru li ru'yatihi, dan berbukalah kamu, artinya hari raya Aidilfitri, sambutlah hari raya Aidilfitri apabila kamu melihat anak bulan Syawal. Artinya dalam bulan Islam ada dua bulan dituntut untuk kita ni melihat anak bulan, yaitu di bulan Syakban, di bulan Syawal, di bulan Ramadan dan di bulan Syawal. Selebihnya tu dikompletkan menjadi 30 hari. Artinya bulan Islam rata-ratanya 30 hari. Tapi bulan Syakban bulan Ramadan boleh jadi ia 29 hari, boleh jadi bulan Ramadan itu 29 hari. Itu sebabnya disuruh melihat anak bulan atau sumu. Berpuasalah kamu kerana melihat anak bulan Syawal, Ramadan, dan berbukalah kamu apabila kamu nampak anak bulan Syawal. Ini sesuai dengan firman Allah Ta'ala, faman syahida minkumus syahra falyasum. Barang siapa di antara kamu melihat anak bulan, falyasum, maka berpuasalah kamu. Itulah yang cuba disampaikan di sini. Artinya arti sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikumnya, artinya puasalah oleh kamunya, berpuasalah oleh ketani kerana melihat anak bulan. Kerana melihat anak bulan Ramadan. Dan berbukalah kerana melihat anak bulan Syawal. Ini yang tadi saya terangkannya. Maka jika tebal awan, fa in ghumma alaikum, sekiranya tebal, artinya indah nampak anak bulan disebabkan tebalnya awan, cuaca indah mengizinkan, hari gelap dan sebagainya. Tapi kalau melihat anak bulan memang gelap lah. Tapi itu tabal awan dan sebagainya yang menyebabkan susah untuk kita ni melihat anak bulan. Maka dalam keadaan aninya tebal atas kamu awan, maka sempurnakan oleh kamu bilangan bulan Syawal. Jadi ke dalam keadaan ni, itu sebabnya kata ni kalau anda nampak, kata ni kalau di negara Muhammad Salam memang 100% berdasarkan ru'yah. Dia pakai ilmu falak tu. Tapi ilmu falak tu membantu untuk makru'yah kalau di negara Muhammad Salam. Ni besar imkan ru'yahnya nampak. Imkan ru'yahnya dia nampak. Itu saja membantu tu. Tapi ia bukan 100% apa punya kata ni mengikut ilmu falak tadi tu. Tapi ia akan mengikut berdasarkan penglihatan anak bulan. Mesti disaksikan oleh paling kurang dua orang yang adil menyaksikan anak bulan tadi tu nampak. Kalau seorang maka ditolak masih. Tapi dalam keadaan ini, kalaulah berlaku, misal kata, ini permasalahan hukum saja. Kalau berlaku masa penglihatan 6 bulan, seorang hanya nampak. Jadi orang yang nampak itu, seorang hanya boleh berpuasa. Bahkan wajib bagi dirinya berpuasa. Kalau diikutkan hukum, tapi ia akan mengikut hukum apa tu? Apa ni? Setempat. Anda boleh sendiri-sendiri. Pasal kata ni ada pemerintah. Ada pemerintah dan seharusnya kata ni mentaati pemerintah kata ni. Silakan. Hmm. Hmm. So, kalau kan diikut apabila bagi dirinya sudah berpuasa dengan sendirinya, ia sudah masuk bulan Ramadan, ia boleh mendirikan sendiri sembahyang tarawihnya tu untuk bagi dirinya, orang lain dah dapat tu. Dah boleh sendirinya saja. Sebab yang hanya nampak kan,
Jadi orang lain ni ia akan berdasarkan kepada ketetapan setempat. Tidak boleh ada tu. Di bawahnya takut kalau ia membawa takut menjadi apa ni? Bukan fitnah, perbalahan. Kucar kacirnya kata ni. Sebabnya kenapa ia ninya sembahyang tarawihnya mazhab mana yang ni kerangnya, akhirnya berlakulah perpecahan, perbalahan di antara satu sama lain. Ya, di sendiri-sendiri saja dalam keadaan ini. Hah? Ah, boleh, tidak masalah. Tapi itu orang jangan dia kata ni diviralkan, disebarkan. Jadi jangan disebarkan. Benar. Kamu yang ada wajibnya, aku saja wajibnya. Misal tapi sunat tarawih sunat tapi puasa wajib baginya. Boleh jatuh. Itu perbezaan pendapat ulama pulang. Ada yang mengatakan wajib bagi dirinya menahan diri ataupun berpuasa di bulan Ramadan itu. Sebab ia yakin sudah melihat anak bulan. Kalau orangnya yangnya kata ni yang normal lah. Bukannya yang the normal. Saya tidak tahu ada soalan di online ya. Kalau ada, tolong ajukan. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ini Siful Bahri ini kan bertanya sikit mengenai dengan apa kalau Ustaz tahu lah untuk sila maklumat lah mengapa 30 Syakban itu diharamkan untuk kita ni berpuasa. Itu saja. 30 Syakban diharamkan kata ni berpuasa. Okey, faham. Maksudnya tu hari Syak. 30 Syakban ni adalah hari yang sebenarnya disyaki sama ada ia 1 Syawal 30 Syakban ataupun 1 Ramadan, 1 Ramadan. Jadi tapi yang diharamkan itu adalah bagi puasa yang sunat. Yang indah pernah ia melakukan tapi puasa ya. Tapi kalau macam puasa Isnin yang memang biasa puasa Isnin, puasa Khamis, apalagi puasa selang-seli, segala macam itulah yang boleh macam ia sudah terbiasa untuk ia berpuasa, maka tu dibenarkan. Sama juga macam ini. Tapi kalau qada memang ia tidak diharamkan. Memang sebab qada tu adalah wajib. Lagipun kenapa ia diharamkan bagi orang yang ini untuk memisahkan di antara bulan Syakban dengan bulan Ramadan. Jangan berterusan puasanya tu. Itu sebabnya makruh berpuasa separuh kedua di bulan Syakban. Kalau yang ini 1 sampai 15 tidak masalah. Selebih separuhnya tu sebenarnya kalau indah biasa menunaikan puasa Syakban, ni dihukumkan makruh. Dalam keadaan ini ia akan dihukumkan makruh. Melainkan kalau sudah biasa puasa Isnin ataupun dia memang sudah banyak, aku sudah biasa puasa bulan Syakban ininya. Memang tahun-tahun aku puasanya. Ataupun ia mulakan daripada dari awal bulan itu ia sudah berpuasa seperti mana kata itu tadi, selang-seli. Hari pertama, hari 3 ia puasa sampai tu. Tapi itu tu. Kalau boleh 30 Syakban itu kata ni jangan dulu berpuasa lah. Sebab itu sebabnya kenapa kata ni dilarang puasa sunat. Kalau qada ada masalah teruskan, tapi kalau puasa sunat tu kalau boleh janganlah puasa di 30 Syakban itu supaya kata ni dapat memisahkan puasa sunat di bulan Syakban dengan puasa fardu Ramadan. Itu salah satu kenapa diharamkan 30 Syakban itu berpuasa bagi puasa yang sunat. Abah, Terima kasih Ustaz. sama-sama. Silakan. Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau yang ini berurut-urut semasa di bulan Ramadan, rasanya ini pelang sampai ke tahap makruh. Bahkan ia adalah harus.
untuk ia ini ya berurut lebih-lebih lagi untuk menghilangkan kesakitan badannya dan sebagainya. Yang hukum makruh ini berbekam disebabkan imam tahu ni ya tukang bekam. Ialah sebab ia boleh menghilangkan tenaga. Kan ia mengeluarkan darah tu. Jadi yang itu sebabnya kalau contohnya apa kalau orang menderma darah ia ndak boleh lepas satu ndak boleh apa mesti makan bah. Mesti makan. Jadi mesti ada tenaga. Jadi itu sebabnya lepas berbekam mesti minum kangen. Ah, ah, ah. Hmm. Okey. Okey. Tapi itu tuh, ia kalau ia bukan pengalaman individunya, ia pengalaman banyak orang orang awam. Kebiasaan, ya betul. Jadi dalam keadaan ini itu tuh kebiasaannya orang akan ayung dan sebagainya. Jadi lebih baik jangan berbekam semasa berpuasa. Kalau mau malam di bulan Ramadan, selepas tarawih, sangal-sangal badan itu, silakan tak berbekam. Ini masalah. Dan sebaiknya kita ni ikutlah kenapa ini memang satu dilarang, dituntut untuk kita ni meninggalkan semasa di bulan Ramadan, semasa berpuasa. Nampak payat? Bertanya. Okey. Wah, orang online orang dah mendengar soalannya lupa juga. Okey, tadi teruskan. Bermula syarat wajib puasa itu 4 perkara. Bermula syarat wajib puasa itu 4 perkara. Pertama Islam, dan kedua baligh, dan ketiga berakal, dan keempat puasa. Saya macam lihat kuaci. Kabur sudah mata saya ni. Kuasa. Macam iya bah di ujungnya tu. Kuasa. Masya Allah. Dah tahu juga. Mungkin disebutkan puasa juga kali. Adapun rukun puasa itu 5 perkara. Okey, saya terangkan dululah syarat wajib puasa. Syarat wajib puasa itu ada 4. Kalau menurut kitab Kifayatul Ulama ni ada 4 untuk kita ni wajib berpuasa. Salah satu daripadanya yang pertama ialah Islam. Islam. Masya Allah, Allahu Akbar. Panjang umurnya. Apa kabar Ustazah Miran? Alhamdulillah. Keluarga macam mana Ustazah? Lampu-lampu. Sehat. Okey. Maafi muskilah. Ahlan wa sahlan ya Ustazah. Dipahami. Kami hampir memang kemari terus tu, dah lagi balik ke rumah. Kalau balik ke rumah memang dah datang lagi tu. Benar. Okey. Tadi santai-santai saja. Okey. Bermula syarat wajib puasa itu 4 perkara. Pertama ialah Islam, dan kedua baligh, dan ketiga berakal, dan keempat puasa. Jadi kalau kita ni melihat sini syarat wajib puasa tu maksudnya tu diwajibkan kita ni berpuasa tu apabila kita ni memenuhi kriteria yang ditetapkan. Pertama ialah seorang itu hendaklah beragama Islam. Jadi tidak diwajibkan kepada yang bukan beragama Islam. Kedua ialah baligh. Baligh ni rasanya semua sudah tahu kali ni atau cuba tah. Baligh ni kalau bahasa Arabnya ni sampai umur.
sampai umur. Tapi yang dimaksudkan baligh menurut syariat ini, menurut syarak ini ialah kriterianya tu sampai umurnya ditaklifkan, dipertanggungjawabkan. Itu sebenarnya arti baligh. Ia sudah dipertanggungjawabkan. Artinya kalau ia tidak dipertanggungjawabkan, ia belum lagi baligh. Artinya kalau sudah dipertanggungjawab, artinya ia sudah wajib menunaikan apa yang diperintahkan dan meninggalkan apa yang dilarang. Dan taklif, mukallaf, mukallaf. Mukallaf itu yang dipertanggungjawabkan yang dipertanggungjawabkan. Tapi kalau baligh ni ia lebih kepada umur ataupun tempoh umur itu. Contoh, umur bilakah yang diwajibkan ini? Pertama, kalau lelaki apabila ia sudah bermimpi, yang sampai mimpi yang menyebabkan ia mandi wajib. Itu baligh sudah tu. Kalau perempuan, ia boleh mimpi, ia boleh juga uzur, haid. Kalau dua-dua ni nada, belum juga mimpi, belum juga haid, tapi umurnya sampai sudah 15 tahun hijrah. 15 tahun hijrah, ia sudah berumur 15 tahun. Pun dikira baligh sudah. Jangan lagi ditunggu mimpi, jangan lagi ditunggu haid. Artinya ia sudah dikira taklif, mukallaf. Ya, hijrah Ustazah, bukan Masihi. Katanya ini masalahnya selalu pakai Masihi kalau sanangnya itu nih, mengingati saya lahir bulan apa? Bulan Muharram, bulan Safar, Rajab. Jadi kira berapa Safar itu? Ini setahun, ini 2 tahun, 3 tahun. Itu yang dikira sebenarnya. Hijrah. Hijrah lebih tua daripada Masihi. Sebab setiap kan kalau bulan Masihi itu ada 31, banyaknya 31 lah. Macam kalau hijrah tidak banyak, 30 paling maksimum. Ada lagi 29 bulan apa tu, Ramadan ataupun Sya'ban itulah. Okey. Itu baligh, maksud baligh. Tapi ini yang wajib Ya Ustaz, apa kedudukannya kalau yang belum baligh? Ia sah menunaikan puasa, tapi belum diwajibkan. Kalau ia akan menunaikan puasa, orang yang mumayyiz satu, yang belum baligh, ia mumayyizkan tu sah puasanya. Tapi kalau belum mumayyiz, itu belum lagi ia tahu membezakanlah. Artinya belum lagi belum lagi ada hukum baginya. Belum lagi ada hukum baginya. Ada soalan? Bahas silakan. Ya, masalah memayis ini, ya peringkat kanak-kanak tentangnya. Kadang-kadang ada kesilapan penterbihan kata ini sendiri. Macam kanak-kanak tu kalau ia berpuasa, ini bab masalah puasa ni masalah isi perut orang Macam ya kan berpuasa ni katanya menahan diri pada makan dan minum. Jadi memang perut yang dimerasakan kan tu. Okey. Jadi ada kadang-kadang kanak-kanak tu umurnya macam itu ni 5-6 tahun. Dia belajar puasa. Tapi bila akan berbuka tu itu ada setengah indung tu indim macam jangan terbuka naiknya. Boleh tidur macam tu. Jadi konsep terbiah tu salah Okay. Jadi dah pencerahan macam mana Ustaz? Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Payat boleh tutup lampu apa ni namanya? Spotlight ni. Kalau saya melihat cuma ni berpinar terus mata saya. Sudah lihat buku dah nampak berbintang-bintang. Ni payat ni pakar ni yang menutup. Yang ini jangan tutup. Yang ini saja ni spotlight Apa? Nyaman jo mata melihat ani. Hei. Berpinar-pinar bang mata. Nampak? Daripada tadi macam berbintang-bintang macam silau. Apa ni tadi? Macam mana konsep sebenarnya berpuasa tu? Lebih-lebih lagi dalam kata ni mendidik, mentarbiah anak-anak kata ni berpuasa. Sebenarnya
kalau kita ni melihat konsep puasa tu ialah menahan diri daripada makan dan minum. Itu konsepnya kan tu asalnya, ataupun perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Jadi itu yang sebenarnya kita ni perlu ajarkan kepada anak-anak. Macam kalau dulu zaman saya puasa setengah hari ada masa tu. Puasa setengah hari. Tapi itu tu ada orang yang mau menerima, bukan namanya puasa tunya. Puasa ni mesti sampai maghrib bah. Tapi itu tu, itu hanya pengistilahan saja. Mengajar tarbiyah saja didikan. Jadi jangan juga luan kata ni memaksa, kadang-kadang sampai kata ni memaksa. Ya macam sekarang akhir-akhir dah pulang mau puasa. Macam kalau saya dah tahu pengalaman bis kita, ini pengalaman saya dari kecil, kemudian saya cuba praktikkan semasa saya menjadi seorang ibu bapa. Kita ni ajar macam kalau boleh awal-awal tu singgan-singgannya yang mampu bah. Singgan-singgannya mampu. Kemudian apabila umurnya 7, sebenarnya puasa ini disuruh saja untuk ia berpuasa. Ia dapat menunaikan itu lain cerita. Sama macam sembahyang bah. Muru auladakum bis-shalah wa hum sab'a sinin. Sama juga. Perintahkanlah anak-anak kamu bersembahyang ketika mereka berumur 7 tahun. Tapi itu tu, macam mana cara sembahyangnya diajarlah, tapi tidak semestinya kan lurus-lurus. Mesti membaca Fatihah tu betul-betul. Menangis tu. Kan menunggu bacaannya lurus, tidak akan sehari. Tidak akan dapat dilakukan sehari. Jadi ia akan melalui proses ataupun peringkat-peringkat yang tertentu. Sama lah juga dalam keadaan dalam ini. Artinya kalau kan kata ni faham, muru auladakum bis-shalah wa hum sab'a sinin. Wadribuhum wa hum asyara sinin. Dan pukullah mereka apabila mereka berumur 10 tahun. Dan pukul itu bukan maksudnya itu tapi tarbiyah, pukulan tarbiyah. Jadi dalam arti kata lain ada 3 tahun untuk ia belajar macam mana sembahyang itu bah. Ada tempoh masanya tu untuk ia macam mana kan mengerjakan sembahyang itu dengan betul. Jadi apabila sudah tahu 3 tahun, dalam tempoh 3 tahun itu pastikan mereka ini menunaikan. Artinya melaksanakan apa yang telah diajarkan kepada mereka. Sama juga dalam kedudukan puasa ni. Jangan terus-terus mesti puasa sampai maghrib. Kadang-kadang kesian juga anak-anak kita ni. Ia baru belajar-belajar dan sebagainya. Dan kadang-kadang kawannya berpuasa, ia indah. Kan kadang-kadang kita ni menyuruh kawannya, indongnya menyuruh berpuasa. Ada juga ni. Masih damit ni, belum lagi ia berpuasa ni. Ada orang macam tu. Tapi kalau kita ni kena tu, tidak masalah. Untuk kita ni mengajarkan untuk anak-anak kita ni. Dan kalau boleh ikutlah sebagaimana tuntutan kepada kita ni untuk mengajarkan kepada anak-anak apabila mereka berumur 7 tahun. Mudah-mudahan dapat menjawab Tuan Najah. Orang dalam ni tidak mendengar. Dengar habis kita soalan pengiran. Halo. Bah. Apanya? Dia menjawab, artinya mendengar tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya tak, kalau menyambung dari soalan tadi tu, dulu masa kita debit tu bukan saja macam tu, kena bagi duit lagi kan tu. Kalau 10 hari RM2. Masya Allah. Separuh hari RM1. Kalau asar naik sikit-sikit lah, RM1.50. Zaman kita tu. Bolehkah kata ni menggunakan konsep atu, menggunakan duit atu atas? Boleh. Tidak ada masalah. Untuk kata ni menggunakan pelbagai cara supaya anak-anak kata itu mau berpuasa. Contoh mudah, selain daripada berpuasa, membaca Al-Quran. Macam kata ni membaca Al-Quran, menyuruh anak-anak kata ni membaca Al-Quran. Jangan dulu kalau anda baca Al-Quran, jangan dia dapat menggunakan mobile misal kata. Sebenarnya itu pun secara pengukuhan selain daripada membagi upahnya kata ni eksentrik, ekstrinsik sama insentif. Ya ada juga ni dalam atau pengukuhan. Ada lagi ekstrinsik sama ada ini bahasa pendidikan. Lagi ingat pedagogi. Yang penting cuma itulah kata ni bagi
upahnya kata ni imbuhan imbuhan kepada imbalan. Jadi dalam keadaan ini tidak masalah. Selagi mana ia bukan berbentuk rasuah. Kalau rasuah lain lagi cerita, tapi untuk nak tarbiyah ni lain lagi. Dan ia di jalan yang baik. Di jalan yang baik untuk kita ni bagi dalam keadaan ni tidak ada masalah untuk membagilah RM10 kah, RM20 kah. Jangan RM1.50 tu dia lagi dia lagi pandang kan itu zaman sekarang ni RM1.50. No, no. Masa ni lagi lain. Masya Allah. Dapat. Yang penting ikhlas. Okey, tadi kita ni sudah membincangkan syarat wajib yang kedua iaitu baligh, dan ketiga ialah berakal. Berakal ni artinya ia waras, bukannya gila. Bukan jua yang pitam, atau sebabnya kalau orang yang ini pitam batal puasanya tu kalau sepanjang hari. Ia pengsan sepanjang hari. Kalau mic lagi. Bah. Okey. Dia kan Ustaz macam orang gila, pitam. Itu kalau orang yang tu Ustaz macam apa istilahnya macam itu ni ingat-ingat lupa bah. Datangnya ingat-ingat. Demensia. Tadi saya kan dulu sebut di dalam masjid, ceramah masjid saya ni. Saya jawab insomnia. Saya sebut insomnia. Demensia. Demensia. Saya cari-cari perkataan itu. Apa ni saya kata? Bukan insomnia ni. Rupanya demensia. Masya Allah. Ya kan datangnya ingat-ingatkan tu. Macam contoh perlindungan lah. Datangnya ingat itu Ustaz. Ingat itu. Tapi datangnya lupa tu macam tadi orang tua ni kalau kemudian dia sembahyang tu. Sembahyang apanya? Zuhur. Dia badam zuhur. Biar cepat tu. Jadi datang yang tanya mereka tu, ia kan sembahyang tepat pada waktu. Tapi datangnya tu lari wad. Jadi tak dituntut ke dia dikatakan golongan berakal semata. Okey. Kalau bab sembahyang rasanya ia macam dalam tempoh yang pendek dia kata ni singkat macam 5 minit selesai sembahyang. Jadi kalau yang macam ni masanya waras satu ia ingat itu memang ia diwajibkan sembahyang. Tapi apabila datang ia punya ni lupaannya tu dia kata ni lali kah? Boleh dikatakan lali kah? Dia jual lali kah? Pak terumur. Jadi ni dah diwajibkan ia sembahyang. Macam contoh dari pukul maghrib lah misal kata maghrib ke isyak tu lali dia. Dia ingat apa ni di mana ia. Dirinya pun dia tahu. Dalam keadaan ni tidak diwajibkan. Tapi kalau isyak sekarang sadar dia, bapa aku tadinya. Ni syanunya bah. Laju tak tadi makannya. Macam biasa tu normal. Maka dalam ni ia wajib sembahyang fardu isyak. Maghrib tadi tu tidak perlu. Tapi kalau ia akan mengqada silakan. Silakan. Tapi sebenarnya pada waktu maghrib itu tadi ia kan tidak diwajibkan untuk ia bersembahyang. Sebab ia gila. Bukan gila, sorry. Demensia. Demensia. Jadi dalam keadaan ini sebenarnya jatuh kewajipannya. Jatuh kewajipannya. Tapi kalau bab puasa macam mana? Sebab ia daripada Sodik, fajar sodik sampai maghrib tempoh untuk ia berpuasa. Jadi dalam keadaan ini ia memang batal puasanya tu. Kalau ada masanya kan batal. Tapi itu tu kalau ini berlarutan ia sudah ingat ia hanya apabila ia ingatkan tu macam contoh zuhur. Ingat dia. Ia waras dia sudah. Jadi dalam keadaan ini ia hanya wajib menahan diri. Anda lagi wajib berpuasa tak? Wajib menahan diri. Menahan diri daripada makan dan minum itu tak? Jadi dalam keadaan itu adakah ia wajib qada? Kalau sama jawapan ini sampai bila ia akan ini. Jadi kalau ini bolehlah kan kata ni kalau ia kan nampaknya kalaunya setiap hari ia lupa yang kata demensia tu setiap hari kalaunya setiap hari jadi ia susah untuk mengqada. Jadi bayarkan fidyah saja baginya. Sebab ia tidak ada apa tu? Tidak berpeluang untuk mengqada. Tidak ada berpeluang untuk mengqada. Artinya dia ada harapan sembuh letak. Tapi kalau macam ia ada
nya kan ni sekali dalam sehari tu dalam seminggu sekali kan lupa. Jadi dalam keadaan ni sehari tu yang karang dikodanya saja. Yang ini kan ia puasa terus. Jadi misal kata hari Senin ia datang penyakitnya lupa. Jadi dalam keadaan ini hari Senin itu akan dikodanya. Sekarang di bulan lepas bulan Ramadan cuma tu juga dikatalah yang hari Senin ini saja. Kalau ia dapat. Kalau dia dapat dia juga tidak dapat apa-apa, dia terpaksa. Ya, Ustaz. Macam ini kira pengalaman pribadi saya. Macam pernah puasa tahun lapas kan ini. Jadi makan teh siang. Ini nyopren ini. Dia kita puasanya. Ya, ada kali label dimensi ini kali ya. Ya bercakap, kami memperhatikan Ustaz, bila sembahyang, kadang suara itu nang pasar kan. Bacanya itu lurus bah. Makanya mungkin kena kebiasaannya. Jadi bacaan itu kalau membaca memang itu dibacanya kan. Tapi dia baca orang kata ni, ya macam tu lancar Ustaz. Suatu bila kita tanya, siapa ni? Okey. Jadi entah maksud ada yang mengatakannya yang dia dituntut qada dan Wajibkan. sama dapat fidyahnya dapat ya. Pasal dia termasuk dalam orang yang dia dituntut lagi banyak. Okey. Macam tu. Atau mungkin ikut label gitu Ustaz. Okey. Okey. Maksudnya tu kalau orang yang gila tu sebenarnya kan orang gila ni ia tidak diwajibkan berpuasa. Kan di sini syaratnya tu ialah berakal. Tapi kalau orang gila terusan gila bah. Macam mana? Apa tu dalam keadaan tu memang ia inda apa tu dituntut untuknya berpuasa dan tidak dituntut untuk di qada dan dikenakan fidyah. Sebab ia memang sudah tidak diwajibkan berpuasa. Ini masalahnya ia sekajap ada tu ada sadar boleh ia berpuasa bah. Jadi kalau dalam keadaan ini kalau ia inda dia kata ni tetap bah ada harinya waras, ada harinya tidak waras. Atau yang saya masukkan tu tadi. Tapi kalau ia berterusan gila itu memang sudah tidak dituntut untuk ia mengqada ataupun membayar fidyah. Macam mana ni macam kata ni itu tu apa ni namanya? Apa namanya tu safih apa? Bukan jo safih, safih ni orang yang lembab lembab. Bukan fasik. Fasik lain lagi tu. Apa? Saya pun itu tu ada kaya di apa Melayu kah, Arab kah, dia juga tapi itu tu ada panggilannya. Tapi dia terklik masa ni. Tapi kalau ada sekarang saya akan kongsikan. Tapi itu tu. Yang penting apabila gila memang tidak diwajibkan puasa sebab ia bukan ditaklifkan kan. Tapi kalau ia ditaklifkan dalam tempoh-tempoh tertentu, ia macam tadi kan orang tua-tua misal kata ya sembahyang boleh. Macamnya kita tadi itu kan bacanya lurus apa. Sebenarnya ia ditaklifkan tu. Tapi kalau macam separuh kah? Dia jual separuh. Bukan jual separuh Ah. Hmm. Dia lagi ada. Luruslah tu demensia. Kalau demensia ni memang macam mana ni kan? Ni ingat. Baru sekejap buat lupa. Baru buat sekejap lupa. Kita ada beritahunya pada dalam bab pada tu dia dituntut fidyah, dia dituntut qad. Ya, betul. Ya. Memang itu saya katakan tadi tu. Apa? Tidak diwajibkan kepadanya berpuasa dan tidak diwajibkan kepadanya qada. Dalam arti apabila dia ada wajib qada, dia ada wajib berpuasa, artinya dia ada fidyah. Yang ada fidyah tadi kalau ada masa-masanya tu ia memang waras. Gila babi kan, bukan gila anjing babi. Yang itu lain kali sawan. Sawan kali saya cari ni. Penyakit sawan lain lagi tu.
Jadi ya orang sawan ni yang kan ya sadar bah. Ada masanya sadar, ada masanya ini sadar. Jadi dalam keadaan ini orang sawan itu kalaunya sadar ia wajib qada. Menahan diri wajib qada. Macam tu. Itu kali boleh membantu Okey. Orang sawan? Oh, enggak. Itu jangan dilarang. Ia mendawaras kan? Okey. Bah. Ya. Kalau anda silap, kadang sebagian daripada kitab-kitab turas je lah. Ya, baligh dan berakal ini biasanya dianukannya, macam Satukan. disatukan. Macam misalnya, baligh lagi berakal. Kadang disilap dalam Zainat Talib dan Mut'am Badrin pun ada menyebut macam itu. Betul. Baligh dan berakal. Lagi berakal. Kalau bahasa standardnya sebenarnya taklif. Ditaklifkan sudah. Mukallaf. Yang selalu kita dengar mukallaf. Itu saya katakan dalam kitab ini yang memecahkan baligh dan berakal. Tapi kalau macam kitab-kitab terkini yang akan pakai bahasa mukallaf. Lurus tu pengiran itu pengiran imam apa? Kalau kitab-kitab Matlab Badran dia akan mengcombine-kan baligh dan berakal. Disatukannya saja. Itu saya katakan di sini menyebut 4 dan sebenarnya puasa tu yang keempat ialah puasa. Puasanya artinya ia ada kemampuan untuk berpuasa, 1. Kedua, menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Ia ada kemampuan. Tapi kalau macam haid dan ni, tu memang dia ada kuasa tu, tu ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala menyudahkan uzur. Jadi yang penting ia mesti suci daripada haid dan nifas. Kalau ia haid, maka ia tidak diwajibkan. Itu tu. Itu maksud kuasa. Okey. Adapun rukun puasa itu 5 perkara. Rukun puasa itu ada 5 perkara. Ini itu ni. Kalau dalam kitab duangannya ni. Kitab yang saya baca. Tapi di sini menyebut 5. Sebab dipacah-pacahkannya. Rukun puasa itu ada 5 perkara dan fardu pun jua. Artinya ia membezakannya rukun dan fardu adalah sama. Pun 5 perkara. Fardu puasa itu pun ada 5. Pertama, niat. Niat di dalam berpuasa adalah salah satu rukun puasa. Kedua, menahan diri daripada makan dan minum pada siang hari. Dan ketiga, menahan diri daripada jima' pada siang hari. Dan keempat, menahan muntah. Dan kelima, menahan diri daripada memasukkan sesuatu kepada rongga badannya yang terbuka, itu asli ataupun baharu. Okey, kalau kita ni melihat di sini, rukun puasa menurut kitab Kifayatul Ulama ni ada 5. Pertama ialah menahan diri daripada makan dan minum. Ini semua mafhum lah ni, maklum sudah apa dia puasa tu, menahan diri daripada makan dan minum. Pada siang hari, jangan juga pada malam hari. Pada siang hari di bulan Ramadan. Kedua, pertama niat. Niat ni dalam mazhab Syafi'i mesti dilakukan pada setiap malam. Mesti dilakukan pada setiap malam. Dan dalam niat itu, letaknya niat itu adalah di hati. Kemudian ia mengandungi 2 perkara yang mesti dalam niat itu, iaitu qasad dan ta'yin. Kalau sembahyang mesti ada ta'arud. Qasad, ta'arud, ta'yin. Tapi kalau puasa ada 2 saja. Niat puasa itu ada 2 saja, qasad dan ta'yin. Sahaja aku puasa Ramadan. Tapi kata ini selalu komplit. Nawaitu sauma ghadin an adai fardi Ramadan. Fardi Ramadan itu ta'arud. Ta'arud fardi, ta'yinnya Ramadan. Jadi kalau bahasa Melayunya itu sahaja aku berpuasa
mengerjakan di bulan Ramadan, ataupun sahaja aku berpuasa di bulan Ramadan. Jadi dalam keadaan ini ada ta'arud, ada ta'yin. Tapi sebenarnya kalau kita ni berniat sahaja aku puasa Ramadan pun boleh, memadai. Sahaja aku berpuasa. Sahaja aku berpuasa itu qasad. Sahaja aku berpuasa. Artinya ia bukan indah waras menyebut aku berpuasa itu indah waras. Artinya memang sengaja waras, dalam keadaan waras menyebut aku berpuasa. Sahaja aku berpuasa. Lillahi ta'ala sunat ta'yin itu ialah Ramadan saja. Allahu Akbar. Cukup sebenarnya. Walau pada esok hari itu pun mahfum sudah tu bah. Tidak perlu lagi kan disebut lillahi ta'ala, tapi sebenarnya sunat supaya kita ni khusyuk, supaya hadir hati kita ni esok kita ni akan puasa, azam kita ni itu benar. Sunat pulang disebut. Jangan jual dia ni memang disunatkan untuk kita ni menyebutkan. Tapi yang penting yang mesti disebut aku puasa Ramadan. Kenapa dia perlu sebut fardu? Soalan. Kenapa tidak perlu disebutkan fardu Ramadan? Kalau sembahyang saja aku sembahyang fardu zuhur, mesti sebut fardu. Kalau tidak, dah sah niat kata ni, dah sah sembahyang kata ni. Tapi kalau puasa saja aku puasa Ramadan diterima. Kenapa? Aiwah, sebab memang sudah puasa di bulan Ramadan itu adalah fardu. Kalau yang sembahyang sunat, sembahyang ini, ia ada sembahyang sunat zuhur, ada sembahyang fardu zuhur, qabliyah, ba'diyah. Jadi untuk membezakan tingkatan sembahyang itu fardu kah sunat. Ah. Hmm. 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 Ya macam niat puasa tu kan macam tadi kira adalah dalam keadaan pergaulan tadi kan. Bila ia merasakan dia puasa tu panjang banyak. Kalau panjang lama dia tu pendek napasnya kan. Payah tinya. Singkat. Akhirnya sebenarnya lintasan saja Pak. Jadi bila macam saya beritahu lah macam ni apa yang dipelajari kan. Macam tadi kalau niat tadi ini perlu panjang-panjang. Ia memang sudah pikiran kita ni meletakkan niat itu sudah yang akan dibuat satu dan pada masa itu. Jadi saya beritahu macam puasa Ramadan kan, saya beritahu aku besok esok kan Allah dah cukup dah. Ini mana Ramadan ni nya. Jadi kadang-kadang benda ni kalau orang yang mudah peragu kan macam tadi anu banyak syak ke apa tu. Ini pas hati wah. Bori lah, bori itu tu. Kita meyakinkan orang macam ni kadang-kadang saat kata ni pun ikut anu bori. Okey. Dia anu tu terbawa-bawa betul tak? Sembahyang fardu zuhur 4 rakaat untuk apa ni tunai ngadap kiblat bla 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 mesti di dalam takbiratul ihram itu kan. Jadi mungkinnya terbawa perasaan macam itu. Kata ni mana payah bertakbir apa namanya niat Ramadan. Masya Allah. Terima kasih pengiran menjawabkan juga. Mungkin disebab kesan dalam sembahyang atau di antara yang Tuan Imam sampaikan. Tapi itu tu dalam ketanian ini berniat tadi itu mesti ada dua perkara tadi itu, qasad dan ta'yin. Kalau ndak boleh puasa esok itu ndak boleh tak. Sebab puasa esok itu boleh jadi puasa Isnin, boleh jadi puasa Khamis, boleh jadi kelurusan lagi hari esok atau hari Isnin, hari Khamis, puasa hari putih pun boleh jadi. Jadi itu sebabnya perlu ada ta'yin. Puasa Ramadan, puasa saja aku berpuasa Ramadan karena Allah Taala. Ataupun aku puasa Ramadan, kalau aku puasa Ramadan pun memadai.
kalau kan menambah pun boleh. Puasa Ramadan ku ya. Ah, tapi itu tuh kalau kita melihat ah, mestikah apa dihadirkan di hati. Maksudnya tuh tadi hadirkan di hati kita ini malam itu macam contoh lepas main tarawih. Takidu ala somi rahimakumullah. Berniatlah kamunya pada puasa esok. Wahai apa tuh jemaah sekalian yang dirahmati Allah. Jadi dalam keadaan ini sebenarnya itu untuk pengukuhan saja. Supaya kita ini yakin, kita ini tidak akan diragukan oleh keraguan niat itu tadi. Sudah kita berniat. Sebab memang sebenarnya apabila kita ini bangun sahur itu sudah tanda kita ini kan berpuasa. Itu kan sebabnya niat itunya ia punya dari sudut bahasa al-qasdu, tujuan. Niat itunya dari segi bahasa menurut kamus, menurut ini artinya tujuan. Niat itu adalah tujuan. Jadi kenapa kita dibangun sahur? Kan puasa. Adakah kita ni di hari-hari lain bangun sahur? Jadi di bulan Ramadan saja kan kita dibangun sahur, melainkan kalau orang ada qada, ada tuh. Tapi itu tuh siapa juga kan qada di bulan Ramadan? Mana ada orang puasa bulan sunat. Jadi ya memang bersahur untuk berpuasa di bulan Ramadan. Tapi itu tuh untuk meragapkan hati kita ni, ulama menetapkan gerakkanlah di hati kita ni untuk berniat puasa supaya jangan kita ni sekarang ragu-ragu dalam menunaikan ibadah puasa. Okay? Azam dan niat, azam ni ia belum dilakukan, belum beserta dengan perbuatan. Belum beserta dengan perbuatan. Kalau niat ni ia selalunya sudah beserta dengan apa? Perbuatan. Contoh kalau kita lihat bodoh. Membasuh muka kan? Kenapa tadi membasuh muka? Itu sebabnya waktu untuk kita ni menggerakkan, menghadirkan hati ialah membasuh muka. Ketika pasal basuh muka ni adalah rukun pertama. Jadi dengan perbuatan itu bah. Perbuatan itu. Tapi kalau azam ni, aku kan sembahyang, aku kan bodoh. Itu azam. Contoh macam kalau kita ni, aku mau membuat ani lagi nya. Akhir datang misal kata, bukan kita tu. Misal itu contoh saya pengiran. Yang terlintas di kepala saya. Bukan menyindir kita tu. Misal kata, jadi dalam keadaan ini itu berazam. Tapi yang kalau yang niat itu memang ya datang awal. Itu sudah dikira niat. Ya. Sebab kita ni sudah menggerakkan hati kita ni. Itu namanya meragapkan hati. Pasal kalau sama juga sebenarnya kan kadang-kadang kita ni berniat sembahyang, usolli fardhu zuhri kan, tapi masa angkat takbir kita ni akan menggerakkan hati kita ni lagi, menghadirkan hati kita ni. Tapi sebenarnya sudah bergerak tu hati kita ni ketika menyebut usolli fardhu zuhri arba rakaatin, sudah bergerak. Kenapa kita ni melepaskan niat sembahyang tadi tu? Kan sembahyang. Tidak ada sudah niat itu. Cuma di masa paling terakhir untuk kita ni menggerakkan berniat itu ialah semasa mengangkat takbiratul ihram. Kalau wudu semasa membasuh muka. Kalau puasa di sepanjang malam daripada maghrib sampai subuh. Itulah masa untuk kita ni berniat. Ini kerana dalam sabda Rasulullah SAW, tidak ada berpuasa orang yang tidak ada berniat di waktu malam. Malam yabits, yang tidak berniat malam. Wallahu a'lam. Silakan pengiran. Tadi Ustaz, kalau niat ini, kita ni berniat terus perbuatan. Tapi kalau puasa, belum je lagi puasa tu Ustaz. Dari malam sampai ke pagi itu. Niat juga baru, tapi belum start. Start enjin, belum waktunya. Okay. So barangkali barangkali artinya depends lah kalau ada tu. Datuk, kan jadi datuk kita. Tersasul datuk. Apa?
Dato je aku tadi. Aku Dia sebut kita Dato tadi oh, salah. menyebut datuk. Ah, Oh, itu Ustaz. Jadi macam mana tu Ustaz artinya? okey. Boleh re-emphasize. Okey. Itu sebabnya ulama mengatakan sebenarnya anda lagi perlu berniat sembahyang kalau kata ini sudah berniat wudu. Kan kata ini sudah berwudu, kenapa kata ini kan berwudu? Kan sembahyang. Cuma itu kan istilahnya. Jadi itu tuh sama nih tadi, kenapa kata ini bangun sahur? Kan berpuasa. Jadi ada sudah niat itu. Cuma itu tuh perbuatan tadi itu ialah Mana tutupnya? anda semestinya yang beserta masa itu juga menahan diri. Tapi kita ni disebabkan macam tadi berwudu, artinya kita ni kan bersembahyang. Itu sebabnya ada sebagian ulama, sebagian ulama. Tapi jangan kita ini di sini saja tu. Sebab ilmu ni kalau yang di luar orang awam dia berapa paham. Ya dia kan berapa paham. Tapi kalau macam ni, kita ni berkomunikasinya, jadi mungkin lebih paham. Kalau kita ni jelas, saya boleh jelaskan lagi. Tapi kalau kita bagi lagi orang awam, benar kan tu nya. Jadi dia faham apa yang kita ni bincangkan. Jadi di sini maksudnya tu macam tadi dengan sebab berwudu tadi itu sebenarnya lagi perlu. Atau sebabnya ada orang mengatakannya ada jemaah tu nya Allahu Akbarnya, dah ada pun berniatnya. Soalannya macam mana dia tahu dia berniat? Sebab sebenarnya daripada berwudu itu tadi, mungkin ia akan berpegang kepada pendapat bahawa dengan berwudu tadi tidak perlu berniat. Itu salah satu daripadanya. Lainlah kalau masanya lepas berwudu, bercerita-cerita ya dulu, minum kopi. Itu terputus niatnya tu tadi, azamnya tu dan niatnya tu terputus. Sama juga macam tadi tadi bangun sahur, lepas itu subuh. Artinya ini ada yang memutuskan dalam ibadah puasa katanya tu. Walaupun tani tidur, tapi tani tidur itu sekajap kan tu, dan kita tahu tani kan berpuasa selepas itu. Itu sebabnya itu tu yang saya katakan, jangan kali-kali ditinggalkanlah menggerakkan hati itu, walaupun dengan sebabkan kita ni sahur, dia tak kata ni kan berniat, takut kita ni dia terbangun sahur. Bahaya kan? Kalau kita ni bangun sahur, apa kan kejadiannya? Puasa dia diterima, puasa tidak diterima, tidak batal, batal, tapi kita ni wajib menahan diri. Jadi lebih baik berniatlah. Jadi tidak salah untuk kita ni berniat ataupun kita ni menggerakkan sebelum sahur itu. Dan kalau boleh lupa juga mengingatkan berpuasa sebulan, niat berpuasa sebulan. Itu sebagai langkah berjaga-jaga. Kalau mazhab Syafi'i mesti tiap-tiap malam tu berniat. Tapi kalau mazhab lain Maliki diharuskan untuk berniat sebulan. Kenapa? Mazhab Syafi'i mengatakan bahawa ibadah berpuasa ni berpisah-pisah. Kalau menurut Maliki, puasa tu macam kita semayangnya, sekali saja niat banyak. Kan puasa di bulan Ramadan. Jadi sekali saja yang berniat. Itu pandangan mazhab Maliki. Ia bukan ibadah yang berpisah-pisah. Okay? Mana tiap? Okey, itu berkenaan dengan rukun pertama niat. Yang kedua ialah menahan diri daripada makan dan minum di siang hari. Ini perlu saya menjelaskan. Semua sudah faham apa maksudnya. Ketiga, menahan diri daripada jima di siang hari di bulan Ramadan. Ini pun membatalkan merupakan perkara rukun di dalam sembahyang. Sebenarnya ia ringkas kalau kerana ini dalam kitab-kitab Masani, ia menahan diri daripada perkara-perkara yang membatalkan puasa. Jadi dalam arti kata lain, jima' adalah membatalkan puasa. Bahkan siapa yang dijima' di bulan Ramadan di siang hari boleh dikenakan kafarah. Membebaskan hamba. Kalau ada hamba berpuasa 2 bulan berturut-turut, kalau dia mampu membagi makan fakir miskin 60 orang. Jadi bukan perkara yang mudah untuk kita ini menghadapinya kalau dikenakan kafarah ini. Laki saja. Eh?
Okey. Jangan sekarang kita mengambil kesempatan. Tam pun tam. Dah ada bebon. Astagfirullahalazim. Lakiku nganya kana tu nya. Adalah. Mungkin saya dapat menjawablah kenapa laki-laki yang dikenakan kafarah bukan perempuan yang dikenakan. Sebab sebenarnya yang kemohon untuk ini berjima itu adalah suami sebenarnya. Suami. Kalau suami mau, artinya dah berlaku tu lah. Dah jadi. Isteri ia menerima saja. Bah, itu tu bah. Maksudkan yang mau bah, yang mau saya nak menyambut ke sana. Yang maksud saya tu ia mau. Ia yang mau. ah, ah, ah. Ya, jawapannya ini jawapan secara ilmiah. Okey. Ya, kenapa dia si perempuan bahkan kan perempuannya ada laki-laki macam tu dah. Jadi saya jawab macam ni lah. Jawapan saya ni bukan belangkan aja ke mana dah. Jadi saya secara ilmiah sini ya. Saya jawab macam mana siap. Memang dalam keadaan ini tindakan berlaku tanpa dua-dua tu ada bah. Ya. Kalau seorang yang tadi pun perkara lagi berlaku istilahnya kan tu. Okey. Kan yang tadi kalau menyerang gimana aku menerangkannya? Ini enggak. Saya jelaskan tadi tu. Payah menjawab. Ini kalau jawapan itu ke arah mana? Siap. Ya berlaku tu kepada yang mau. Yang mau tu lah. Macam tu kan. Ya kalau perintah laki-laki yang tadi saya beri sindiran kan. Isteri wajib mematuhi bah. Itu saja. Cuma tu sajalah. Jadi fikirnya barangkali juga hanya cuma tu. Jadi itu saya nukan lah. Itu yang saya maksudkan itu perempuan hanya menerima saja. Saya berlapis tu, berlapik. Atau mungkin satu jawapan je tu Ustaz. Tapi kalau istilah macam kata ni, maaf dah, lahai fiten dah. Kalau kata ni istilah laki-laki saja mau tu kadang-kadangnya mungkin boleh ada argumentasi lagi. Sebab ada juga dikatakan bini-bini merugikan laki-laki lah. Benar. Ada orang perbincangan agama memang ada lah mesti jelas lah. Satu. Itu unik tu ngian. Perkara yang satu, kedua memang laki-laki itu lambut dia. Nampak? Dah ada kekuatan. Sepatutnya ia boleh menghalang apa jo kuasa bini-bini. Ya tah. Ya terbayang benarnya. Bini-bini ikut mengatel, Masya Allah. Puncak. Ada pertanyaan Ustaz sedikit. Mengenai dengan tadi itu yang kafarah itulah. Macam mana kalau kena liwat? Kadang-kadang maaf kalau ya Nabi saya kan belum puasa ni apa. Hanya mau tahu hukum saya bah. Kira belajar aja lah. Ya kalau macam kena liwat ya, kena ramai-ramai ya, suatu. Macam mana tu kena kafarah je kata. Itu rogol tu maksudnya tak? Kira rogol lah. Kadang lelaki sama lelaki juga. Kalau dia suka sama suka. Cuma itulah suka sama suka. Ada orang terpaksa, ada yang dapat apa boleh buat, kena apa namanya? Kena paksa dia, kena ancam dia macam itulah. Macam mana tu Ustaz? Allahumma salli ala Muhammad. Soalan ini saya tangguh. Bahaya dijawab. Tapi hakikatnya yang memasukkan itu yang dikenakan kafarah. Yang memasukkan. Yang dah memasukkan dah kena kafarah. Itu jawapan yang ini ya, basicnya. Itu yang ini yang memasukkan itu dikenakan kafarah. Sebab ia ada kuasa untuk tidak memasukkan.
Tapi yang dia memasukkan itu memang dia kena kafarah lah. Oke, terima kasih Ustaz. Sama-sama. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Baik Yunda puasa. Barangkali Ustaz, entah Ustaz ya. Macam soalan dari Haji, siapa ni lupa nama? Haji Saiful tu. Saiful Bahrain. Saiful. Ia balik kepada hukum yang ini suami isteri itu tak? Artinya kan yang siapa yang adalah minta maaf lah. Orang tadi cakap adalah siapa yang masukkan itu yang mendapat kifarahnya itu. Tapi kalau artinya kalau dua-dua lah yang kifarahnya itu. Cuma itu pahaman saya lah. Okey. Artinya kalau dua-dua masukkan, memang dua-dua kena kafarah. Dan dorang tahu, ini saya lupa satu. Kenapa dikenakan kafarah juga? Sebab mereka tahu mereka diharamkan berjima di bulan Ramadan. Mereka tahu bahwa diharamkan jima di siang Ramadan. Kalau anda tahu, ini dimaafkan. Misal kata anda tak tahu hukum pasal ini, boleh dikenakan kafarah. Ataupun ia membatalkan puasa. Ini mana apa-apanya jimaknya. Misal kata. Jadi ini dikenakan kafarahnya. Jadi yang penting syaratnya tu ia mesti mengetahui bahawa jima di siang hari di bulan Ramadan itu adalah hukumnya haram dan membatalkan puasa. Dan ada lagi satu dengan sengaja. Dengan sengaja. Contohnya tu kalau indah sengaja, contoh saja ni, macam ni, sampat ni sampat tahu subuh sudah, silap-silap tarang matahari. Misal kata, itu contoh saja. Itu artinya ia ni sengaja, itu tidak apa-apa. Ada lagi cerita puasa ni. Nama habis di soalnya. Kita pindah seterusnya kepada rukun yang mana terjemah ni? Keempat. Okey. Yaitu menahan diri daripada muntah. Kalau di sini menahan muntah, jadi artinya maksudnya tu di sini rukun ni ialah menahan diri daripada muntah. Maksudnya tu kalau ia muntah dengan sengaja batal puasanya. Kalau ia indah sengaja, ini indah batal. Indah batal. Itu indah batal. Tapi kalau ia sengaja, misal kata, kalau ia sengaja ke laut kunyap, tapi ia tahu ia akan muntah, maka itu dalam keadaan ini itu boleh membatalkan. Kompom, ia tahu kalau ia ke laut ia akan muntah, mesti ia muntah. Tapi kalau ia macam ianya biasa ke laut, okey, tahu-tahu hari ini paning dia mabuk laut, itu ini sengaja, dan lagi dapat diampun. Ada beza tu, ada berbeza dengan sengaja dengan tidak sengaja. Muntah dengan sengaja. Ya, itu yang asalnya tu. Yang itu. Tapi ada ini dalam ini macam kalau ia yakin ia akan muntah pun termasuk ia sengaja. Ia akan ketulangan diri. Itu kau pembatal tu. Kalau ia ketulangan diri, menyelamatkan diri, puasa dimuntahkannya itu memang batal lah. Ya kah? Indah ya, maksudnya ni yang sengaja ni, ya dengan sengaja kita ni menganggap membuat perbuatan itu bah. Jangan yang macam kalau kita ni pelurusan
Indong membalik. Itu bukan kena sengaja kan? Ah, itu bah. Itu tidak sengaja kan? Kelurusan ada. Tapi jangan kita sengaja lagi ngaga ke durian itu. Maksudnya tuh ia muntah. Ia muntah. Ia mau menyengajakan dirinya tuh muntah. Itu maksudnya bah. Artinya itu tidak membatalkan itu sebenarnya. Masya Allah. Ah, apa tuh? Durian salad. Ah, itu ubat dia. Ah, anda berbau juga. Eh, hmm, hmm, hmm. Boleh. Oh, sumbangkan ke suara. Dibolehkan. Dalam keadaan lain misalnya macam orang menyempurnakan jenazah lah. Macam sama ada ia memandikan kah ataupun menyembahyangkan. Sekarang jenazah itu barangkali ada yang 2 hari sudah. Jadi yang kan dia mengeluarkan bau busuk. Pernah dulu masa zaman maktab pun ada orang barangkali seminggu kali baru kedapatan jenazahnya tu. Jadi aku memang indah sanggup ikut. Sebab tahu pasti muntah. Dan dorang balik pengakhir itu kejuan makan bermutahan seorang. Tapi ini mungkin sebab hajat kan di dalam fardu kifayah. Oke. Itu coba Nasat. Sebelum menjawab jenazah itu saya menjawab ikan ke pasar. Sebenarnya kalau dalam keadaan ini ia keperluan untuk membeli ikan. Tapi ia tahu ia akan muntah tuh. Tapi ia ini mesti macam untuk membeli ikan apa pakai makan dan sebagainya. Jadi itu ada keperluannya. Maksud yang sengaja ni ia tidak ada keperluan bah. Ia tidak ada keperluan untuk ke satu tempat itu. Contoh macam kita menyebut sampah, kawasan sampah tadi kan toh, dikurung tadi dirinya di sana. Itu sengaja kan toh supaya muntah awal. Tapi kalau akan membuang sampah, memang kerajaannya akan membuang sampah, itu tidak masalah. Ya memang ini. Memang ada keperluan bah. Berbeza macam yang jenazah tadi itu lagi ni kata ni darurat. Menyempurnakan jenazah ni wajib, fardu kifayah. Menyempurnakan jenazah. Jadi tidak dapat kata ditinggalkan ataupun abaikan. Kalau macam tadi itu fardu kifayah yang jenazah. Kalau membeli makanan ini ya hajat. Dalam kawaid fiqhiyah al-hajatu tunazzalu manzilatat daruriyah. Kedudukan hajat, label hajat itu sama kedudukannya darurat tadi ini. Mesti. Kalau tidak ia akan merosakkan. Sama juga macam jenazah itu tadi ia daruriyat. Kedudukan memandikan jenazah, mengkapan dan sebagainya itu daruriyat. Kalau indah disempurnakan ketani yang berdosa. Jadi dalam keadaan ini itu dinamakan daruriyat. Jadi dalam arti kata lain itu mestilah ketani tunaikan dan tidak akan menyebabkan ketani batal ketani puasa. Puasa ketani batal. Sebab bukan sengaja. Masya Allah. Ini cerita kesian orang dah datang. Oh, ke badan. Dipahami.
Bah, silakan. Terima kasih Tuan Najat. Masya Allah. Kita balik, kami pun balik ni. Dah adalah. Bah, macam mana tadi teruskan? Sikit. Satu lah. Ni, habiskan yang 5 ni. Keempat tadi muntah dengan sengaja. Boleh menahan diri daripada muntah. Kemudian kelima, menahan diri daripada memasukkan sesuatu kepada rongga. Rongga badan yang terbuka. Itu asal ataupun baharu. Artinya maksud di sini rongga tadi memahami dulu memasukkan sesuatu. Sesuatu ni yang yang ada bentuk berjisim, ain. Yang ain macam buah biji langak, buah kurma atau lagi batal tu. Buah badam saya akan sebut ni apa? Buah badam, kacang kuda, segala macam lah. Yang ni itu kalau kita ni masukkan ke dalam rongga yang terbuka, maka itu yang dimasukkan sesuatu itu. Dan itu akan menyebabkan puasa kita batal. Kemudian apa maksud rongga terbuka ni? Rongga ni ada dua, rongga otak sama rongga perut. Rongga otak sama rongga perut. Kalau otak ni indah inilah, tapi yang membatalkan puasa ni apabila ia memasuki kepada rongga perut. Jadi macam kita ni makan, hidung kalau tadi masukkan akhirnya ke perut. Telinga pun ujungnya ke perut. Kubul dan dubur kalau kita ni masukkan sesuatu ke perut juga ujungnya bertamu. Jadi di sini yang rongga terbuka tu ada 5. Mulut, hidung, telinga, kubul dan dubur. Kau tahu? Batal. Mata. Mata bukan rongga terbuka. Walaupun mata kata ni terbuka. Kalau tadi titik mata dah batal. Okey. Apabila ia masuk ke dalam rongga mulut, kan maksudnya hendaklah kata ni keluarkan. Kalau kata ni talan, kalau kata ni talan itu batal. Tapi kalau ia dah masuk ke rongga mulut, tidak apa-apa. Ia adakan orang titik dah terasa apa-apa. Ada orang titik masuk ke rongga mulut. Ustaz, ada akan tanya sikit Ustaz. Mengenai dengan masalah orang yang bercuci buah pinggang ni. Kalau mengikut Mufti Brunei dalam yang beritahu ni batalnya sebab dia pakai peritoneum. Ada 2 tu jenisnya kan. Memang dua-dua ni batal. Atas alasan bahawa ia masuk ke parut tu nya. Dia punya batas segala air atau sekali yang masuk ke parut tu. Tapi ada juga daripada Malaysia. Dia orang katakan itu batal. Proses pengingatan itu batal. Jadinya macam mana kita ni ngikut sama ada ikut Brunei kah atau Malaysia? Itulah. Okey, kalau jawapan saya belum lagi diwajibkan berpuasa. Sebab ia menjalani rawatan. Menjalani rawatan diutamakan dah untuk menjaga kesihatannya. Jangan tadi dulu berpuasa. Berpuasa ni kan tadi salah satu rukunnya ialah berpuasa. Ini sakit-sakit kan berpuasa dia pulang salah. Tapi kalau ia kan memudaratkan dirinya, itu sekarang lagi teruk kan. Sedangkan ia sudah menjalani rawatan dialisis atau kan namanya tu dialisis. Ia akan melalui beberapa macam-macam proses sehingga kan boleh menyebabkan ia kena drip terus. Jadi apabila ia kena drip itu lagi membagi tenaga ataupun membagi kekanyangan dalam diri orang yang berdialisis ni. Jadi sebenarnya pada pandangan saya bukan disebabkan sahaja ia berdialisis satu. Sebenarnya kalau kita ni lihat sebenarnya belum lagi dikenakan diwajibkan berpuasa bah. Kalau orang macam mana ni jangan tak dulu puasalah. Utamakan dulu kesihatan. Kalau ia sembuh sekarang dia lagi bercuci buah pinggang, tu mana saja tahiyat untuk berpuasa. Silakan. Atau mungkin dapat saya jawablah. Tapi kalau pada pandangan manakan ikut, saya lebih suka mengikut fatwa Mufti Brunei.
Satu, saya orang Brunei. Kedua, Jadi masih lagi mengenai buah pinggang. okay. Macam mana kalau dikatakan doktor katanya kau terpaksa, kau berapa ustaz tadi dia payah puasa kan, contoh kan. Jadinya kata doktornya dapat komisi teruskan jadinya si cuci buah pinggang ini ya. Dia telah macam kalau sampai ke tiap-tiap hari lah contohnya. Adakah ia dikatakan sebagai orang yang apa namanya dia sakit yang tidak ada macam ada harapan untuk sembuh Pak? Puasa baik fidyah saja kah ataupun kena qada juga pada hari macam mana? Saya tidak pulang berapa jelas dengan soalan kita tu, tapi saya faham kalau ia ada kesempatan untuk mengqada puasanya tu disebabkan ia menjalani rawatan berterusanannya sehingga tidak ada kesempatannya untuk ini. Jadi adakah dikenakan fidyah saja tanpa qada? Jadi dalam Itu Ustaz. Yes, Ustaz. ini memang ia akan dikenakan fidyah sebab tidak ada harapan sembuh. Memang sudah doktor beritahu tidak dapat diapa-apakan lagi ninya. Memang ia akan setiap seminggu sekali kah biasanya? Ke sebulan sekali. Saya pun Kalau normal selalunya 3 kali seminggu pulang tu. Tapi ada kadang-kadangnya ada orang-orang sampai tahap setiap hari wah. Ada kadang-kadang wah. Kadang-kadang lah. Wallahu alam ah. Jadi dalam keadaan ini sebenarnya walaupun ia tiap-tiap hari, ia mesti juga menjaga kesehatannya tu kan. Kalau ia nda makan, nda minum, nda berjaga makan minum ini, takut-takut memudaratkan dirinya. Jadi dalam keadaan ini memang ia nda ada harapan untuk sembuh, memang ia akan macam misal katalah seminggu lagi kena ni sekarang berdialisis lagi, cuci pinggang lagi ya. Minggu depan cuci pinggang lagi. Jadi dalam keadaan ini diutamakan dulu kesihatan. Dan kalaulah misal kata ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sembuh dia, sihat tubuh badannya normal, misal kata, ini tidak bilang mustahil bagi Allah, sembuh dia sempurna macam biasa. Jadi dalam keadaan ini yang lepas-lepas satu, yang puasa-puasa yang tinggalkan itu tidak lagi perlu diqadakan kecuali puasa yang sebelum ini saja. Contoh macam ini 24, 25 sembuh dia. Ia untuk puasa 24 tu. Jadi ada tempoh untuk ia mengqada puasa tu. Ada gap. 5 bulan lagi ia akan Ramadan baru. Dalam keadaan ia sudah sihat kan, bulan contohnya bulan 5 sihat ya. Sekarang bulan 10 puasa Ramadan yang baru misal kata. Jadi dalam keadaan ini ia barulah dikenakan sebab ada harapan sembuh kan, sembuh. Maka dalam keadaan ini ia hendaklah qada. Qada. Tapi kalau tidak ada macam bulan Ramadan baru tahiyat sembuh dan sebagainya, artinya tidak ada kesempatan untuk mengqada, maka tu fidyah saja. Wallahu a'lam. Okay. Terima kasih Ustaz. Maksudnya tu untuk mengatasi ini permasalahan ini berdasarkan mengkaset maksudnya kita tak. Jadi diutamakan dulu nyawa baru agama. Jadi kalau kita melihat di antara agama dan nyawa diutamakan. Jadi dalam keadaan ini seperti mana saya katakan, jagalah dulu kesihatan. Kalau sihat sekarang, kalau akan mau berpuasa mana saja. Wallahu a'lam. Terima kasih Ustaz. Sama-sama. Rambut. Enggak. Setakat yang diketahui ia tidak termasuk rongga yang terbuka. Sebab dia bukan yang rongga terbuka ni tadi yang tarang-tarang mulut, telinga, hidung. Yang lima ni confirm ni terbuka. Yang selebihnya tu ia bukan asli. Kan di sini menyebut asli. Yang asli asalnya tu ia terbuka. Mulut, ini dan sebagainya. Selebihnya tu bukan asli. Kecuali ada yang baharu. Ini tadi cerita baharu. Macam contoh yang terpaksa dibuat pundi kencing air sering dan sebagainya. Di sana jadi tempatnya tu. Tempat keluar najisnya tu. Jadi kalau di sana dimasukkan, maka tu membatalkan puasanya. Tapi kalau yang memang keluar tidak masalah. Tapi kalau dimasukkan sesuatu ubat kah apakah, itu batal. Sebab yang baharu tadi tu, lubang baru.
Macam yang dia dapat berfungsi, kemaluannya tu dia dapat berfungsi, paksa ditabuk alih-alih. Maka dalam keadaan ini, contoh mudah juga macam ada orang menabuk apa ni? Pelongkong untuk oksigen kan tak? Jadi kalau awal-awal tu mungkin masanya berpuasa ditabuk, tapi itu tu bah. Kalau time-time darurat ini jangan tak dulu puasa bah. Cari dulu kesihatan. Cuma akan makan ubat. Alah, dalam keadaan itu jalani dulu rawatan, sihatkan dulu tubuh badan, barulah ia mengqada kalau ada kesempatan, kalau tidak ada dibayarkan fidyah. Itu sebabnya dalam firman Allah Taala, "Wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhar." Barang siapa yang kamu sakit ataupun dalam keadaan musafir, bolehlah kamu berbuka puasa, maka bayarlah, qadalah puasa itu di hari-hari yang lain sebanyak mana yang kamu tinggalkan. Wallahu a'lam. Jadi ada last suatu soalan kalau ada? Okey, nada. Kalau nada, tani akhiri kuliah ini. Saya lupa tadi memohon kemaafan atas tidak dapat memenuhi 2 minggu kuliah. Sepatutnya tani sudah mulakan, tapi atas apa tu tanggungjawab perlu dilaksanakan, ditunaikan. Jadi saya inilah, dan insyaallah saya akan mengqada kuliah ini dengan sebaik yang mungkin insyaallah. Jadi tani sama-sama mengakhiri perjumpaan kita ini pada kali ini dengan kafaratul majlis dan surah Al-Asr. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekali lagi, selamat berpuasa Ramadan Karim. Dan selamat berbuka puasa.